Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada para pendengar dan kepada para penonton YouTube yang dirahmati Allah sekalian. Sebagaimana biasa, sebelum kita memulakan sesuatu ibadah, apa salahnya kita ingat kepada Allah. Ingat kepada Allah sebelum kita beribadah. Ingat kepada Allah semasa kita beribadah dan sesudah kita ibadah. Ibadah bukan hanya ritual, solat, bukan hanya kepada puasa. Senyum jadi ibadah. Jadi kalau kita ingat kepada Allah semasa kita senyum, pakai baju, pakai gincu, pakai bedak, jadi ibadah. Jadi kalau kita ingat kepada Allah, solat sekalipun tidak menjadi ibadah jikalau kita tidak ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi untuk menjadikan kehidupan kita kehidupan yang beribadah, maka hendaklah kita ingat kepada Allah. Senang untuk kita beribadah. Kita selalu sangka yang ibadah itu hanya solat, puasa, zakat, haji, zikir. Kita tidak sedar yang ibadah itu semua perbuatan kita, pekerjaan kita, semua apa yang kita lakukan menjadi ibadah jikalau kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekalipun kita solat, kita tidak ingat kepada Allah, itu tidak dikatakan ibadah. Itu sekadar riadah, sekadar amal. Amal itu amalan. Berjalan amalannya dengan menggunakan kaki. Melihat amalannya dengan menggunakan mata. Makan amalannya dengan menggunakan mulut. Itu dikatakan amalan, amal. Begitu juga mendirikan solat, berdiri, rukuk, sujud, itu amal, amalan. Yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ialah amal ibadah. Amal ibadah. Amal itu amalan biasa. Kalau bersolat, kena berdiri, rukuk, sujud, itu amalan. Akan menjadi ibadah apabila kita ingat kepada Allah. Barulah dikatakan amal ibadah.
pekerjaan ibadah yang ingat kepada Allah, barulah dikatakan amal ibadah. Begitu juga di dalam solat. Dalam solat kita mengerjakan perbuatan, dalam masa yang sama kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, barulah dikatakan amal ibadah. Tidak sahaja kepada ritual sembahyang, zikir, puasa, senyum jadi ibadah, masak nasi jadi ibadah, cuci baju jadi ibadah, pandu kereta jadi ibadah, menoreh getah jadi ibadah, kerja kelapa sawit jadi ibadah, jikalau kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi muslimat, para pendengar yang beriman sekalian, faham dan mengertilah apa itu amal, apa itu ibadah, dan apa itu amal ibadah. Minum jadi ibadah, makan jadi ibadah, jikalau kita ingat kepada Allah. Marilah pada hari ini, kalau selama ini kita ingat solat yang kita dirikan itu sudah cukup sempurna. Sebenarnya kebanyakan kita hanya beramal, amalan, tapi tidak dengan ibadah. Pada kali ini, mari kita mendirikan solat dengan ibadah, berpuasa Senin Khamis dengan ibadah, berzikir dengan ibadah. Segala-galanya dengan ibadah. Berkasih sayang, ya dengan ibadah. Berkasih sayang dengan ingat kepada Allah. Mendatangkan kita seorang kekasih, seorang buah hati, seorang cahaya mata, seorang suami, seorang isteri. Kita ingat kepada Allah, ianya akan menjadi ibadah. Bercinta juga ibadah. Kalau kita ingat kepada Allah, cinta itu didatangkan oleh Allah, dipertemukan oleh Allah. Jikalau kita tidak datang ke Sarawak, tak datang ke Sabah, kita tidak akan jumpa dengan buah hati, dengan kekasih, dengan suami, dengan isteri kita yang mendatangkan kita ke Sabah, Sarawak, ke Brunei, ke Kuala Lumpur, bertemu calon suami, calon isteri seumpamanya. Itu juga ibadah. Berjumpa sahabat-sahabat, mendapat perniagaan, mendapat bisnes kecil-kecilan, itu juga ibadah bila kita ingat kepada Allah. Menemukan kita dengan seseorang, dapat kita menimba ilmu, dapat kita berkongsi perniagaan, ingat kepada Allah, itu ibadah. Persoalannya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, persoalannya bagaimana untuk kita ingat kepada Allah. Ini tempatnya, ini masalahnya, ini pokoknya, ini asasnya, ini dasarnya. Solat, semua orang boleh solat. Zikir, semua orang boleh berzikir. Beramal, membuat amal-amalan, semua orang boleh buat.
sekadar berdiri, rukuk, sujud. Budak kecil pun boleh buat. Bangsa asing pun boleh buat. Sekadar baca Fatihah boleh buat. Kerana kita hafal, budak kecil pun boleh. Itu amalan. Tetapi biarpun kita bergelar ulama, namun untuk ingat kepada Allah jarang orang. Ini masalahnya. Kita tengok ramai orang beribadah kononnya, tetapi dia bukan beribadah, dia beramal. Pagi-pagi bangun sembahyang subuh, rajin, taat, patuh, sejuk-sejuk lah, ambil air sembahyang, mandi junub, pagi-pagi sejuk, tapi berkorban rela. Disangkanya beribadah. Tidak. Itu hanya baru beramal, belum beribadah. Ibadah bila kita ingat kepada Allah. Persoalannya, nah ini baru sampai kepada tajuk kita. Bagaimana untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana untuk kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Terlanjur kita berbicara untuk ingat kepada Allah. Saya mengambil kesempatan untuk berkongsi sedikit pengalaman untuk menangani wabak yang kita hadapi pada saat ini. Wabak yaitu coronavirus COVID-19 yang menggusarkan kerajaan, menggusarkan dunia, menggusarkan kerajaan, menggusarkan dunia. Meresahkan kita semua, melumpuhkan ekonomi, menyekat akan perjalanan kita. Dengarlah baik-baik muslimi-muslimat, para pendengar yang budiman sekalian. Kita celah sedikit, kita ambil sedikit masa sambil kita beribadah, beramal ibadah, berceramah agama. Mari kita sama-sama selit sedikit untuk mengubat kegusaran kita pada hari ini. Bagaimana untuk mencegah COVID-19? Pertamanya, muslim-muslimat, para pendengar yang beriman sekalian. Hendaklah kita selalu minum air panas. Corona ini menjangkiti akan kerongkong kita, pergi kepada paru-paru.
Jadi kuman itu senang untuk kita matikan dengan air panas. Kita selalu minum air panas. Minum kopi, minum teh, minum Milo. Kemudian jikalau kita sudah mengidap, sudah berjangkit, hendaklah selalu kita sedut uap panas. Seumpama kita rebus air, kita sedut ikut mulut. Kita hisap uap panas itu dengan mulut, dengan hidung, dengan minum. Minum air panas. Minum air panas. Hidu uap air panas. Kalau ada mesin uap air panas itu hidu. Kemudian jikalau kita balik daripada perjalanan, setelah kita keluar, berjumpa dengan seseorang, balik ke rumah, pertamanya kita jaga dalaman kita. Kita kena berkumur dengan air garam. Bawa air garam dalam kereta. Bagi anak-anak kumurkan Google dengan air garam. Sambil-sambil berjalan, bagi anak isteri dalam kereta itu berkumur-kumur dengan air garam. Balik ke rumah, terus kita pergi ambil air garam dulu, berkumur-kumur. Tentang cuci tangan, tentang penjarakan itu tak payahlah saya nasihat, kerana itu sudah umum. Sudah orang tahu. Yang orang belum tahu ini air panas, air garam. Air panas, air garam, air panas, air garam. Itu menjaga dalaman kita. Menjaga luaran ini, jarak kan daripada orang. Cuci tangan. Dalam Islam pun mengajar kita. Inilah hikmahnya. Untuk mengajar kita cara menjaga kebersihan. Untuk membuka mata kerajaan supaya kita boleh bekerja di rumah. Selama ini kerja kena datang pejabat. Tetapi dengan kesedaran wabak COVID-19 ini membuka mata syarikat, membuka mata kerajaan supaya kita boleh bekerja daripada rumah. Janji kerja itu siap. Kerja di rumah, janji kerja siap. Tak payah pergi ke pejabat. Ini pengajarannya. Yang seterusnya pengajaran kita, jangan bergaul rapat-rapat sangat. Banyak penyakitnya, kita jarakkan. Ini pengajaran daripada COVID ini. Yang ketiganya, ingin menyedarkan akan dunia, akan negara-negara maju bahawasanya kita sekarang ni negara masing-masing bergantung kepada negara masing-masing, tidak mengharap kepada negara orang. Pelancongan ditutup, pekerja-pekerja asing ditutup. Ini memberi peluang kepada rakyat tempatan, membuatkan negara kita
membina ekonomi dengan hasil mahsul kita sendiri, dengan rakyat kita sendiri. Masing-masing menjaga negara kita sendiri. Dulu kita bergantung harap kepada negara luar. Sekarang kita kena bergantung harap pada negara kita sendiri. Jadi banyak hikmah yang Allah campakkan kepada kita. Barang siapa memandang bala, maka hilanglah nikmat. Barang siapa memandang nikmat, maka hilanglah bala. Apa yang Allah rancangkan itu semuanya baik belaka. Wabakkah, penyakitkah, musibahkah, kedukaankah, itu semua bukan bala, itu semua rahmat. Barang siapa pandang nikmat hilang bala, barang siapa pandang bala hilang nikmat. Apalagi jika ada lemon, ya, yang pentingnya minumlah air panas sekerap mungkin, berkumurlah dengan air garam sekerap mungkin. Nak berjalan, bekalkan air garam dalam kereta. Selain daripada sanitizer, bekalkan air garam. Sudahlah, ini nasihat daripada rohani, ilmu rohani untuk mengubat rohani. Baik, kita sambung kepada perbincangan kita, bagaimana untuk ingat kepada Allah. Kita bersembahyang, kita ingat sudah sempurna? Tidak. Neraka wil bagi mereka-mereka yang mendirikan solat, yang mana solatnya lalai untuk mengingati Allah. Neraka bagi orang yang bersolat yang tidak ingat kepada Allah. Sedangkan kita bersolat, kenapa dapat neraka? Sebabnya kita tidak ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ampunya ibadah, ampunya kehidupan. Solat itu ada tuannya, ada pemiliknya, ada empunyanya. Siapa tuannya? Tuan solat itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Pemilik solat itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita buat rumah mengharapkan gaji, mengharapkan upah. Siap kita buat rumah sempurna. Tetapi bagaimana kita untuk mendapatkan gaji jikalau kita tidak mengenal akan majikan kita, tak mengenalkan tuan rumah? Kita bekerja untuk buat bangunan, buat rumah. Kerjanya selesai, cantik rumahnya. Tetapi jikalau kita tidak mengenal akan majikan kita, tak mengenal akan tuan rumah kita, bagaimana nak mendapat upah? Bagaimana nak mendapat gaji? Begitu juga dalam amal ibadah. Solat itu ada tuannya. Zikir itu, puasa itu ada tuannya. Mana tuannya? Tuan itu hendak kita kenal. Kalau kita tidak kenal, nak minta upah, nak minta gaji macam mana? Jadi muslim-muslimat, para pendengar yang berdiam sekalian, masa sudah 24 minit. Sedar tak sedar kita sudah hampir setengah jam. Kita kena berhenti dulu di sini. Muslim-muslimat, para pendengar yang berdiam sekalian, marilah bermula pada hari ini kita mengerjakan amal berserta ibadah. Melakukan perbuatan ritual dengan ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Persoalannya, bagaimana nak ingat kepada Allah? Kita sebut nama Allah. Allah. Yang Allah yang kita sebut itu bukan Allah.
Allah yang kita sebut itu bukan Allah, itu suara. Suara bukan Allah, perkataan bukan Allah, tulisan bukan Allah, huruf bukan Allah. Yang kita sebut ini suara bibir, suara bukan Allah. Mulut bukan Allah, perkataan bukan Allah, sebutan bukan Allah, huruf bukan Allah. Jadi, bagaimanakah caranya untuk ingat kepada Allah? Mari kita sambung cara ingat kepada Allah. Ingat bahasa Melayu, zikir bahasa Arab. Bagaimana cara berzikir, bagaimana cara ingat kepada Allah dalam solat, dalam ibadah, dalam amalan kita. Kita sudahi dulu di sini. Kita sambung kepada bahagian kedua. Namun ingat, ini permintaan saya. Ini cara membalas budi. Biarpun saya tidak memohon apa-apa, caranya tolonglah subscribekan YouTube saya. Tekan loceng, ya, tekan loceng merah untuk YouTube mengambil kira akan penonton. Kerana saya ingin mencari paling awal ini, di peringkat awal ini sekurang-kurangnya 1,000 orang. Barulah kita dilantik sebagai YouTuber. Jadi, untuk membalas akan budi, akan jasa, akan pengorbanan saya, mari kita buat amalan menekan butang subscribe dan loceng, ya. Itu saja. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.